Hello semua. Hai. Lama aku tak buat video ni. So sekarang ni dah final year eh. Senang cerita, this whole week is an exam week. So aku nak exposekan macam mana suasana budak in exam, final exam. Macam-macam kena, including me. So stay tuned. Okay, sekarang ni aku nak on the way pergi MSU. So aku ada paper pagi ni. So wish me luck everyone. So aku pun dah minta doa kat mak bapak aku. So lecture aku pun dah wish. So lah. Aku pun dah study. So yeah, redo and yakin yang kau boleh buat. Okay, before korang pergi exam, make sure korang ada ID korang, okay? Bila ada ID korang, so senang nak masuk. Bila korang lupa bawa ID korang, korang akan kena penalty. So that's mean korang kena bayar RM5 untuk dapatkan pass untuk masuk exam. So don't waste money guys. Remember ID. Okay, first korang mesti ada ID. Korang kena ingat bawa ID. Then second, korang kena ada sleep exam. So berdua benda ni sangat penting untuk korang masuk exam. Kalau tak ada, korang tak dibenarkan masuk exam. So make sure dua-dua ni korang ingat eh. MSU, kita dah sampai. Okay, aku hari ni nak pergi MSU. So hari ni dia makan-makan. So far yang previous aku cakap exam tu, aku tak sempat nak record sebabkan rushing kan aku. So aku akan record yang upcoming datang ni. So basically lecture aku yang nak orang makan ni sebab conference aku jadi committee dengan sekiannya aku. So nak orang makan sebabkan actually aku kiranya final semester. So bermakna lepas ni habis lah. So bagi aku mungkin dia nak buat macam farewell party lah. So sekarang ni apa pun, aku jaga nak jumpa lecturer aku untuk study juga. Nak tanya soalan lah untuk yang coming exam ni, this Friday. So stay tuned, aku on the way to MSU. Makan. Kena betul. Makan. Okay. Macam macam ni. Okay. Satu. Yeah. Dah. Mirror. Kau apa ni? Okay. Macam kek hari jadi ya. Selamat hari jadi. Saya nak berjumpa dengan Sayonara. Alright. Settle lah semua. Aku dah mundur sekarang ni on the way balik. Malam ni aku study dengan kawan aku. Sama aku dah nak ajar dia butter masakan. So study,
Kawan tekun tadi nakal. Muka kecewa. Dah habis lah. Betul lah yang kau cakap tu. Kau balik pun tu. Yang ada RM15,050 tu kan. Kau keluar balik kan? Betul kau balik mana? Betul lah. Yang RM15. Ini kau ada mana ni? Alah, yang muda anak tu aku macam anak. Dah habis SM. Dah habis SM tu. Mana dah habis lagi? Hai ni. Hello. Shipping for MSU. Lepas pilih nombor 3, pilih trading. Lepas tu okey, dah. Saya tu. Pilih kad general. Member kena record. Pilih MSU. Pilih MSU. So, bila dalam nilai industri, pakai sistem MBS tu, mudah competition antara nak yang rumah. Haa. Okay, kita dah. Yang mudah-mudahan ini shooter. Kena present dah. Eh, dah habis. Dah habis shooting. GG sikit. Okay, guys. So aku sekarang tengah barai ni. Nak study last paper so. Lepas tu aku pun dah rapak ni. Tungan tu dia. Banyak gila ni tadi. Apa baju ini. Mana ni. Dengan last minute je aku. Aku lebarai ni. Ngantuk je. Sebab aku dah ada paper kan. Tadi aku paper zakat. So ni esok. Lepas aku still masa. Sebab aku ada petang. Besok aku last paper. Esok merdeka tau. Okay. Grey. Hidup tak malam. Okay, selalunya. Okay, macam ni aku start study. Aku akan study sambil macam baca skrip. So, aku pun kalau subjek teori malam aku macam ni. Define thought and display emotion. Thought emotion is emotion that you internally feel. Display emotion is function that you are accepted. Convey. Different felt and display. Felt is something that the emotion already feel in your heart that you need to feel. You don't know when huh? Okay, see. Hari ni semua dah habis. Kita cetak. Dia dah sibuk tengah gambar. Tangan. Eh, Rishi juga habis eh? Yes. Semua nak suruh pakai. Dia tepi air lah. Dia tak nak pakai. Kenapa lagi kalau salah kan? Dia nak sepi. Bos, masuk dah. Hai, korang dah habis kan? Hai. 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 Hai
Wah, itu kat gampang eh. Tak ajar girlfriend dia. Ini nak buat video kan. Ha? Tira. Okay, mari sini. Kenal them. Bye, korang tak jumpa dah. Bye. Eh, hey, you dah habis ke? Yes, of course. Dah habis? Belum, yang ni belum. Ya, ya ke? Siapa tak intro lagi? Kenapa pun, tak gambar. Damn. So, dia. Hai, tu je. Bye. Weh, muka korang. Gonna miss you guys. Okay, okay, okay. Mua. Eh tak, tak ada. You saja je kan? You nak play lagi mana? Bye. I dah record. Dah record dah. Tak.